diketahui olehmu. Wahai mereka-mereka, wahai kalian yang ingin mendapatkan kebahagiaan, maka haruslah diketahui bahawa sesungguhnya tanda-tanda seseorang yang mendapatkan kebahagiaan ada 11. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atamut taslim ala sayyidina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa qaidil gharril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala habibuna maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilm fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Sadaqallahul aliyyul azim wa sadaqa nabiyyuhul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ibu-ibu, ayah-ayah, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan nikmat yang telah dicurahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita. Dengan nikmat yang besar yang telah Allah anugerahkan kepada kita. Mudah-mudahan kita tergolong di kalangan mereka-mereka yang bersyukur di atas segala apa yang telah diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan kita tergolong di kalangan mereka-mereka yang tahu menghargai nikmat. Sesungguhnya sangat sedikit di kalangan manusia yang tahu menghargai nikmat yang telah diberikan oleh Allah Jalla Jalaluhu. Ibu-ibu, ayah-ayah, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Kita hidup dekat dunia, kita nak kebahagiaan. Kita hidup dekat dunia, kita nakkan keredaan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kita tak mahu Allah subhanahu wa ta'ala murka kepada kita. Maka sebab itu, kita berusaha semaksimal mungkin untuk menjadi hamba yang diredai Allah subhanahu wa ta'ala. Kita nak segala apa yang kita lakukan, segala amal ibadah yang kita kerjakan, semuanya maqbulatan indallahi ta'ala. Semuanya diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan ditolak sama sekali. Tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Maka disebutkan. Jadi tajuk kuliah kita pada malam hari ini ialah tanda-tanda kebahagiaan. Tu.
tanda-tanda seseorang itu mendapat kebahagiaan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, lawan daripada kebahagiaan itu adalah kecelakaan. Maka orang-orang yang mendapat kebahagiaan, maka sudah barang pasti tidak dia dapatkan kecelakaan. Maka disebutkan, i'lam, ketahui olehmu, kata ulama, anna alamatas sa'adati 11 khaslatan. Ketahui olehmu, wahai mereka-mereka, wahai kalian yang ingin mendapatkan kebahagiaan, maka haruslah diketahui bahawa sesungguhnya tanda-tanda seseorang yang mendapatkan kebahagiaan ada 11. Ihdaha, yang pertama daripada yang 11, ayyakuna zahidan fid dunya wa raghiban fil akhirah. Yang pertama, kalau seseorang itu ingin mendapatkan kebahagiaan, hendaklah dia zuhud di dalam dunia dan dia gemar untuk mencari habuan akhirat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Satu ketika ada seseorang bertanya kepada Abi Yazid Al-Bustami. Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami merupakan salah seorang waliyun min awliyaillahi ta'ala, salah seorang kekasih daripada kekasih-kekasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini ma'ruf, dia waliullah bila niza', tidak ada bantahan. Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami. Ada orang bertanya kepada Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami, ya Aba Yazid, ma haddu zuhdi indakum. Satu ketika ada orang bertanya kepada Abu Yazid, wahai Abu Yazid, apa makna zuhud pada sisi kamu? Lalu Abu Yazid mengatakan, maksud daripada zuhud itu, iza wajadna akalna, apa yang ada kita makan, apa yang kita perolehi kita makan. Makan apa yang ada. Dan apabila kita luput, maksudnya apabila kita tidak memperolehi sesuatu, sabarna. Maka apabila kita tidak memperolehi sesuatu untuk dimakan, idza faqadna sabarna. Idza faqadna sabarna. Apabila kita tidak mempunyai sesuatu, ya kita sabar. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang zuhud itu, dia merasa cukup apa yang sudah ditakdirkan untuknya. Sehingga disebutkan, az-zuhdu fid dunya yurihul qalba wal jasad. Orang yang zuhud di dalam dunia itu dapat merehatkan hati dan tubuh badan. Warughbatu fiha kata'abbul qalba wal badan. Adapun orang yang gemar kepada dunia, maka itu hanya memenatkan tubuh badannya sahaja. Maksudnya apa, tuan-tuan? Zuhud itu dia merasa cukup. Dia tidak gemar kepada had-had yang dapat melampaui batas. Maksudnya apa sahaja yang telah ditakdirkan untuknya, dia terima. It's okay. Tak ada masalah. Ini zuhud. Jadi orang-orang yang mendapat kebahagiaan, dia zuhud dekat dunia. Dia tidak mencintai dunia. Dia tidak memasukkan dunia itu di dalam lubuk hatinya yang dalam, sehingga dia melupakan akhirat. Dan orang yang zuhud sudah barang pasti raghiban fil akhirah. Dia merupakan orang yang gemar mencari habuan untuk hari akhirat. Habuan ukhrawi yang dikejarnya. Yang dia inginkan ridha daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab kehidupan di dunia bersifat sementara. Apa yang dia miliki di dunia ini suatu masa akan habis.
Dia akan mati. Dan mati itu disebutkan hazimul lazat. Dia menghancurkan segala kelazatan. Dia menghabiskan segala kelazatan yang ada. Dia menghancurkan segala nikmat kelazatan yang dirasakan oleh seseorang yang hidup di dunia. Maka apabila dia meninggal dunia, apabila dia mati, maka sudah terputus kelazatan yang dia dapat rasakan sewaktu dia hidup kat dunia. Itu dia. Ini orang yang bahagia, yang pertama. Adapun yang kedua, wasaniyatu an takuna himmatuhu fil ibadati wa tilawatil Quran. Kuat semangatnya di dalam beribadah. Dia mempunyai keinginan yang tinggi untuk melakukan ibadah dan membaca Al-Quran. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di antara tanda-tanda orang yang mendapatkan kebahagiaan, dia semangat untuk melakukan ibadah kepada Allah. Dia semangat untuk menunaikan solat fardu secara berjemaah. Kerana solat fardu berjemaah merupakan salah satu ibadah yang sangat dianjurkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan banyak ibadah yang lain yang boleh dilakukan. Maka orang-orang yang ingin mendapatkan kebahagiaan, dia tidak akan melepaskan peluang yang sudah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan seafdal ibadah ialah menuntut ilmu, mencari ilmu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bagaimana orang yang jahil boleh melakukan amal ibadah dalam keadaan dia tidak tahu apa yang dia lakukan? Maka tidak semestinya dia mendahulukan segala apa yang patut didahulukan, iaitu menuntut ilmu. Kan? Dia mesti mengenal Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak untuk mengenal Allah, mesti mempelajari ilmu yang namanya ilmu tauhid. Baru ibadah diterima. Kita tak mahu ibadah kita tidak diterima. Sebab itu disebutkan oleh Al-Imam Haramain, dinukilkan oleh pengarang di dalam kitab Kifayatul Awam, la tasihul ibadah illa ba'da ma'rifatil ma'bud. Tidak sah ibadah seseorang melainkan sesudah dia mengenal Tuhan yang dia sembah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita buat contoh mudah-mudahlah. Ada seorang pemuda ni, kan, dia pergi dekat stesen minyak Shell. Sebab Petronas jarang ada tukang kerja kat Petronas, biasa kat Shell lah. Sebab tu kan, banyak orang dia isi kat Shell sebab ada orang tukang isi. Kan, dekat Shell, tiba-tiba dia tak daftar bekerja, dia ambil pam minyak, kan, 97, 95, 97, 95 isi. Padahal dia tak berdaftar kepada manager yang dia nak bekerja. Cukup bulan, dia pergi kat kaunter. Siapa bos? Bos ni sekian-sekian, Fulan bin Fulan. Okey, saya nak gaji. Kenapa kamu nak gaji? Kalau setakat minta sedekah, ya boleh bagi setakat RM5, RM10 kan. Tapi nak gaji. Kamu kerja apa sehingga menyebabkan saya kena bagi gaji kepada kamu? Saya bekerja. Saya datangkan Shell. Saya isi minyak kereta-kereta yang datang. 97, 95. Adakah majikan yang nak beri gaji macam tu? Tak. Sebab apa? Sebab dia tidak mengikut prosedur yang telah ditetapkan. Dia tak berdaftar. Kena daftar dulu, isi borang dulu. Kena memenuhi syarat-syarat yang telah ditetapkan. Baru dikira bekerja. Nampak? Rugi tak? Rugi. Begitu juga kita, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan membaca Al-Quran, ini merupakan salah satu amalan yang dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, hari ini berapa ramai orang yang menghatamkan Al-Quran dalam tempoh sebulan? 5 hari, 7 hari, seminggu. Tak ramai, tuan-tuan. Melainkan adalah anak-anak yang kita hantar ke Mahat Tahfiz. Mereka menghafaz Al-Quran. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dikarenakan kita jauh dengan kalamillah, dikarenakan kita jauh dengan Al-Quran,
maka tidak ada kebahagiaan untuk kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila seseorang itu melazimi dengan membaca Al-Quran, maka Al-Quran akan menjadi penolong untuknya ketika mana dia berada di hari akhirat. Tuan-tuan, kita minta doa kepada Allah Subhanahu wa taala sesudah kita membaca Al-Quran, sesudah kita mengkhatamkan Al-Quran. Allahumma arhamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Kan? Ila akhir doa. Kita minta Al-Quran, kita minta kepada Allah agar Al-Quran menjadi panduan hidup kita. Ya. Agar Al-Quran menjadi penolong kita. Ketika mana kita berada di alam kubur, ketika mana kita berada di alam barzakh, kita inginkan Al-Quran memberi pertolongan kepada kita, memberi cahaya kepada kita. Nah, ini tuan-tuan yang dirahmati Allah. Sebab itu, orang yang hatinya dekat dengan Al-Quran, yang melazimi selalu membaca Al-Quran, orang ini tidak diragukan bahawa sesungguhnya dia telah mendapatkan ketenangan jiwa. Kenapa? Kerana dia dekat dengan kalam Allah Subhanahu wa taala. Kerana Al-Quran itu cahaya. Dan ada orang yang usul kepada Allah, ada orang yang sampai kepada Allah melalui Al-Quran yang dia baca tiap-tiap hari. Sebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah, di antara amalan yang selalu dilakukan oleh salafus saleh, mereka sama sekali tidak pernah meninggalkan Al-Quran. Tuan-tuan boleh buka di dalam kitab Al-Azkar karya Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala. Ceritakan bagaimana ada seseorang yang satu hari sekali khatam, bahkan ada yang lebih daripada itu. Ini masa mereka diberkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka sayugia ke atas kita semestinya kita bersungguh-sungguh di dalam menunaikan ibadah kepada Allah. Dan di antara ibadah yang afdal dilakukan ialah tilawatil Quran, membaca Al-Quran. Karena orang yang membaca Al-Quran, orang ini orang yang dicintai Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan di dalam mafhum hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an, orang yang membaca Al-Quran itu mereka ini ahlullah. Bila dah nama ahlullah, hubungan rapat mereka dengan Allah Subhanahu wa taala itu tidak diragukan sama sekali. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah taala tidak jauhkan hati kita dengan Al-Quranil Karim. Kan? Wasalisatu, dan yang ketiga tuan-tuan, ayyakuna qalilal qaul fima la yahtaju ilaihi. Jadi orang yang tak banyak cakap, sedikit percakapannya. Fima la yahtaju ilaihi, kepada sesuatu yang tidak dihajatkan untuk dia bercakap. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, orang yang bahagia ialah orang yang menjaga bicaranya. Kan? Orang yang tidak banyak di dalam percakapannya, dan dia bercakap hal-hal yang perlu untuk dia bercakap. Kan? Kerana ini merupakan tanda orang yang beriman kepada Allah. Bercakap benda yang baik ataupun meninggalkan percakapan yang tidak baik. Kan? Falyakul khairan aw liyasmut. Bercakap yang baik ataupun diam. Maka yang namanya diam itu as-sukutus salamah. Diam itu melahirkan kesejahteraan, melahirkan keamanan. Dan kalau perlu untuk bercakap, bercakaplah yang perlu. Ini tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Orang yang banyak bercakap, maka tidak dinafikan bahawa boleh dia tergelincir ke lembah kehinaan, ke lembah dosa, bahkan dosa besar. Ini tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Disebut di dalam kitab Penawar Bagi Hati, karya Syekh Abdul Qadir Al-Mandili Al-Indonesi rahimahullahu taala rahmatal abrar. Di dalam membahaskan bab lidah, dinukilkan pada satu ketika tuan-tuan yang dirahmati Allah, Sayyiduna Muaz bin Jabal
Sayyidina Muaz bin Jabal berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia meminta nasihat daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan lidahnya yang mulia. Rasulullah suruh jaga lidah ini. Jaga lidah ni. Sehingga Rasulullah mengeluarkan lidahnya. Rasulullah jaga ni lidah. Kerana kalau terlepas, habis. Dan disebutkan dalam riwayat yang lain, ketika mana seseorang itu terjaga daripada tidur, ketika seseorang itu bangun daripada tidurnya, seluruh anggota yang lain menumpukan kepada lidah, mengharapkan supaya lidah ini lurus. Lidah ini diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Semuanya bercakap, mudah-mudahan lidah itu lurus. Mudah-mudahan anggota ini diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana kalau dia lurus, seluruh anggota yang lain akan menjadi lurus, akan menjadi baik, akan menjadi elok. Tetapi apabila lidah itu tidak baik, maka dia akan mempengaruhi anggota-anggota yang lainnya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka betapa penting untuk kita memelihara lidah. Bercakap benda-benda yang baik, bertasbih, bertahmid, bertakbir, bertahlil, berzikir. Ini semua yang sepatutnya kita ungkapkan, kita lafazkan, kita ucapkan. Bukankah hikmah tujuan lidah itu diciptakan untuk berzikir kepada Allah, untuk berselawat kepada Nabi SAW, untuk memberi nasihat kepada orang lain, untuk mengajar kepada orang-orang yang lain, untuk belajar dan bertanya soalan kepada orang-orang yang alim. Ini hikmah tujuan lidah diciptakan, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka tanda orang yang bahagia, dia memelihara lidahnya, dia tidak bercakap kepada sesuatu yang tidak diperlukan. An yakuna qalilal qaul fi ma la yahtaju ilaih. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keempat, an yakuna muhafizan ala salawatil khams. Tanda kebahagiaan yang nomor 4 ialah dia menjaga salat 5 waktu. An yakuna muhafizan ala salawatil khams. Dia menjaga, dia memelihara salat 5 waktu, tuan-tuan. Salat 5 waktu, tuan-tuan. Ini wajib kita lakukan sehari semalam. Kan? Kalau kata orang tak banyak pun 5 waktu, sedikit je. Tapi dalam kata tak banyak, berapa ramai yang boleh jaga, tuan-tuan? Kan? Dan menurut kajian, saya pernah dengar kajian ini, kan? Yang telah dikaji oleh Dr. Fadilah Kamsah, yang saya pernah dengar. Kalau salah tolong betulkan, tuan-tuan. Menurut kajian, di negara kita Malaysia ni, lebih kurang 80% mereka-mereka yang meninggalkan solat. Tak cukup solat 5 waktu, tuan-tuan. Ini tidak dinafikan, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kerana lalai dengan pekerjaan yang dikerjakan. Tak apa. Lambat lagi ni. Asal lambat lagi ni, waktu panjang lagi. Berfikir-fikir waktu itu masih panjang. Akhirnya masuk waktu salat yang seterusnya. Tak apalah. Nanti-nantilah qada. Meremeh-remehkan sembahyang. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apa yang Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran menerusi surah Al-Baqarah ayat yang kedua. Ini sudah jelas. Di antara tanda orang yang beriman. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fih. Hudan lil muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah. Orang yang beriman ialah mereka-mereka yang mendirikan sembahyang. Mereka-mereka yang memelihara salat 5 waktu. Tuan-tuan, disebut di dalam kitab Tafsirul Jalalain. Maksud daripada orang yang mendirikan sembahyang itu ialah mayyatuna biha bihuquqiha. Ialah mereka yang mendirikan salat dan mereka yang menjaga hak-hak yang ada di dalam salat yang dikerjakan. Orang yang mendirikan salat
dan orang yang memelihara hak solat. Maka disebut di dalam Hasyiah Sawi, syarah bagi Jalalain, diceritakan hak solat itu ada dua. Ada hak yang zahir, ada hak yang batin. Hak yang zahir, rukun-rukun semayang, syarat sah semayang, jangan melakukan perkara yang membatalkan semayang ketika dia dalam salat. Hak zahir itu hanya dapat mengesahkan semayang yang dikerjakan, sah semayang. Tetapi hak batin ini mencapai kepada kesempurnaan salat yang didirikan, khusyuk, khudu', adanya tazallul. Bahkan disebut di dalam kitab Muniyatul Musalli karya Syekh Daud Al-Fatani, disebutkan perlu ada perasaan hamba di saat seseorang itu menunaikan solat. Kerana sewaktu dia solat, dia berkomunikasi dengan Tuhannya, dia bermunajat kepada Allah. Kita tahu makna solat, ta'rif solat, definisi solat dari sudut bahasa ialah ad-du'a'u bi khair, doa yang baik-baik tuan-tuan. Maksud solat dari sudut bahasa ialah berdoa yang baik-baik. Kerana dalam solat adanya doa, bahkan banyak doa. Dan ada tempat-tempat yang dimustajabahkan doa, yang diperkenankan doa, seperti pada sujud yang terakhir di dalam solat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jaga semayang tuan-tuan. Sebenarnya ini yang paling besar. Orang yang memelihara semayang, insya-Allah hatinya tenang. Tuan-tuan, hari ini kita dengar cerita pasangan yang berkahwin, bercerai-berai, baru kahwin dalam 5 tahun, 6 tahun, 2 tahun, dah tidak ada kebahagiaan. Kenapa tuan-tuan? Di antaranya ialah mereka tidak menjaga hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Mereka meninggalkan hak Allah Subhanahu wa taala. Ini poin penting untuk kita meraih kebahagiaan. Kita tak, orang panggil tak suuzan, tak menyangka buruk, oh dia ni bercerai ni tak jaga solat. Tak tuan-tuan. Tetapi kebahagiaan tuan-tuan. Ada juga orang yang bercerai kerana sebab-sebab yang tertentu. Tetapi kebanyakannya tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum proses penceraian, kadang-kadang Tok Qadi pun jadi serabut kepala tuan-tuan. Pergi ke mahkamah rendah syariah, sebelum masuk pintu dah bergaduh. Padahal belum bercerai lagi tuan-tuan. Ini yang berlaku tuan-tuan. Ada yang isterinya lari daripada rumah tuan-tuan. Ini yang berlaku tuan-tuan yang dirahmati Allah. Pagi tadi tuan-tuan, saya dihubungi oleh salah seorang sahabat. Dia bagi tahu, dia kata, Ustaz, rumah saya lari Ustaz. Rumah saya lari, bawa anak 2 orang. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita tak, orang panggil tak salahkan dia. Mungkin Allah Ta'ala uji dia. Tapi tuan-tuan ingatlah, ketika mana kita ada masalah, carilah Allah. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Sudah Allah Ta'ala ajarkan kepada kita tuan-tuan, ketika mana kita dilanda musibah, ketika mana kita dilanda ujian, ketika mana kita dihempap dengan kesedihan, dengan kedukcitaan, dengan rasa gundah gulana, wasta'inu bis-sabri was-salah. Mintalah pertolongan dengan sabar dan semayang. Disebutkan orang yang memelihara salat, ini orang yang mendapat kebahagiaan. Ini tanda-tanda orang yang mendapat kebahagiaan. Sebab itu tuan-tuan, hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala perlu dijaga dengan baik. Jangan disia-siakan waktu yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kita tak tahu bila kita nak mati. Bila kita mati kita tak tahu. Takut-takut kita mati dalam keadaan kita lalai. Kita mati dalam keadaan kita tak sempat menunaikan salat yang sudah difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Bukan pasal apa? Kerana kelalaian kita. Tak apa, ni ada sedikit masa lagi, ada sedikit masa lagi. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jaga semayang tuan-tuan. Inilah yang perlu kita pesan. Dan kemudian pesan juga kepada anak-anak kita. Kalau kita ada anak murid, ada pelajar, pesan kepada pelajar kita belajar tentang solat. Selain daripada kita pesan jangan tinggal semayang, pesan juga belajar tentang solat. Minta maaf tuan-tuan, saya bagi tahu nak minta maaf.
Kadang-kadang kita semayang di R&R. Kan? Orang balik kampung, biasa tuan-tuan balik kampung. Kan? Dia semayang, dia pakai t-shirt. Dia pakai seluar jean ketat. Time rukuk, time sujud, dah nampak belakang tuan-tuan. Kan? Dah nampak punggung tuan-tuan. Itu had bawah daripada pusat tu. Bawah had daripada pusat. Macam mana kesahihan solatnya? Ini yang kita belajar dalam mazhab Syafi'i tuan-tuan. Kita bercerita dalam ruang lingkup mazhab Syafi'i. Kan? Bagaimana kesahihan solatnya? Bahkan dia jadi imam pula tu. Kan? Yang makmumnya pakai jubah. Yang imamnya. Nampak tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT. Sebab tu kita perlu mengaji. Sebab apa? Sebab kita nak jaga kesahihan solat kita. Sebab kita nak solat kita diterima oleh Allah SWT. Sehingga disebutkan, kam min musallin walaysa bi musallin. Berapa ramai hari ini orang yang semayang, tetapi hakikatnya mereka tidak semayang. Pasal apa? Sebab solatnya tidak diterima oleh Allah SWT. Dan kita minta kepada Allah, Rabbi ja'alna muqimas salah. Ya Allah, jadikan kami orang yang mendirikan semayang. Orang yang mendirikan semayang sudah parang pasti dia tahu bagaimana tata cara solat yang sebenarnya. Sehingga Rasulullah SAW menekankan, sallu kama ra'aitumuni usalli. Solatlah kamu seperti mana kamu lihat aku semayang. Maksud ra'aitumuni usalli lah seperti mana kamu tahu bagaimana cara aku semayang. Ini tidak kita dapatkan melainkan daripada alsinatil ulama, daripada lisannya para alim ulama, daripada ajarannya para alim ulama, daripada didikannya para asatizah, para guru-guru kita tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT. Ini yang melibatkan hukum fardu ain kita belajar tuan-tuan. Tuan-tuan, sebab hari ini berapa ramai orang yang tidak sah solatnya. Kenapa? Kerana tidak tahu rukun-rukun solat, perkara yang membatalkan semayang. Ini tidak dinafikan tuan-tuan yang dirahmati Allah. Namun kita harus bersangka baik. Kan? Ini solatnya insya-Allah diterima. Jangan, solat ni tak terima. Dia tak pernah belajar tentang. Tak. Sangka baik itu perlu. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima tuan-tuan, ayyakuna wara'an fi ma qalla aw kasra min al-haram wasyubhat. Yang kelima, tanda orang yang mendapat kebahagiaan, ayyakuna wara'an. Dia merupakan orang yang wari', mutawarri'un, orang yang wara'. Fi ma qalla aw kasra. Pada sesuatu yang sedikit ataupun banyak, daripada sesuatu yang diharamkan ataupun sesuatu yang syubhat. Maknanya apa? Dia menjauhkan diri daripada hal-hal yang diharamkan. Sama ada nisbah makanan ataupun nisbah perbuatan ataupun lain-lain. Perkara itu jelas haram ataupun syubhat. Kan? Yang diragukan. Kan? Diragukan hukumnya. Ini Nabi sebut. Dalam hadis 40 Nabi sebut, da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Tinggalkan perkara yang meragukan kau kepada barang sesuatu yang tidak meragukan kau. Ini disuruh oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam untuk meninggalkan sesuatu yang syubhat, yang kesamaran. Sama ada dalam bab makan, sama ada sedikit ataupun banyak. Ini wara'. Kerana wara' itu ialah hifzun nafsi anil muharramat, memelihara diri daripada hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Dan hal wara' ini kan, ini Allah Taala sebut dalam Al-Quranil Karim, jelas ada kan, perkara yang disebutkan Allah Ta'ala suruh jauhkan. Jangan buat benda tu dan jauh daripada benda tu. Seperti zina. La taqrabuz zina. Jangan kamu hampir kepada zina. Tidak disebutkan la tazni, jangan kamu berzina. Tapi jangan kamu hampir kepada zina. Perkara-perkara yang menyebabkan kamu jatuh kepada lembah zina, itu pun dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab tu kalau kita buka di dalam kitab tasawuf, tidak perlu kitab yang tinggi-tinggi tuan-tuan. Kitab penawar bagi hati cukup. Kalau kita beramal dengan isi kandungan yang ada disebut di dalam penawar bagi hati, cukup itu dapat mentarbiahkan jiwa kita. Disebut apa? Adanya zina hati, adanya zina mata, adanya zina telinga, adanya zina kaki. Bukan kaki itu berzina, bukan mata itu berzina. Ini maksudnya mata yang menjadi sebab seseorang itu jatuh ke lembah perzinaan. Ini maksudnya tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka perlu kita ada wara', ada sifat wara'. Kan? Haram memang kita tak buat. Perkara-perkara yang menyebabkan jatuhnya kita kan, ke perkara yang diharamkan, itu pun perlu dijauhkan. Kan? Nampak tak tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kan? Ini orang yang bahagia. Ini kalau aku dekat kepada benda ni, silap-silap kan, aku boleh terjerumus kan,
ke dalam hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena orang yang bermain di tepi sumur, orang yang bermain di tepi telaga, barangkali boleh jatuh di dalam telaga. Ini kan waspada. Kan orang yang bermain di tepi sumur, di tepi telaga, itu tidak dimungkiri boleh jatuh ke dalam telaga. Ini tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kan kalau akta jalan raya kita boleh patuhi, kan ni lampu merah, kan ada lampu waspada, lampu warna oranye, kan kalau lampu warna oranye pun kita press naik motor, kan itu dia mempercepatkan hubungannya dengan Allah SWT. Itu dia mempercepatkan jalannya bertemu dengan Allah SWT. Kita jalan raya, kat jalan raya, saya tuan-tuan, kan pukul 6 saya gerak daripada Teluk Parlimen Garang. Saya dari Teluk Parlimen Garang, kan pukul 6 ni, insyaAllah sampai ni maghrib, sampai, kan jam tu kat mana lah, nak masuk lagi 3 km tu kat jalan yang banyak trafik light, itulah kita boleh patuh, kena geram ni nak sampai ni. Kan kita boleh patuhi. Tapi undang-undang Allah Subhanahu wa taala yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kenapa susah kita nak patuhi? Sebab itu kadang-kadang kita tidak mengecapi kebahagiaan tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kan itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dia orang yang ingin mendapatkan ketenangan jiwa, orang yang ingin mendapatkan kebahagiaan, dia sedaya upaya menjauhkan dirinya daripada sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, sedikit maupun banyak. Kan? Dan yang keenam, wasadisatu antakuna suhbatuhu ma'as salihin, masya-Allah. Dan yang keenam, wasadisatu antakuna suhbatuhu ma'as salihin. Yang keenam ialah dia berteman dengan orang-orang yang soleh, tuan-tuan. Dia berteman dengan orang yang baik-baik. Kalau kita berkawan dengan penjual minyak wangi, itu tak dinafikan. Kadang-kadang dia boleh bagi 1 minyak wangi free kepada kita, kan? Tapi bukan sebab kita nak kawan dengan dia, kita nak minyak wangi free. Maksudnya kalau kita kawan dengan dia, contoh, dia jual kasturi Kijang yang mahal tu, kan? Yang asli pati daripada Kijang tu, kan? Saya silap kalau kita rapat dengan dia, Syekh ambil lah ni. Tapi tak ambil semua, kan? Ambil lah sedikit, kan? Berapa ml tu ambil lah, kan? Nampak? Kita dapat. Tapi kalau kita berkawan dengan orang tukang buat besi, kan, kehitaman tangannya pun melekat kepada kita kadang-kadang. Tapi bukan kita nak cakap, ni perumpamaan tuan-tuan. Bukan kita nak cakap orang buat besi tu buruk, tak. Maksudnya apa? Dengan sesiapa kita berkawan, kan, kita akan ambil daripada akhlaknya. Kalau kita berkawan dengan orang yang baik-baik, automatically akhlaknya akan kita dapatkan. Ini disebutkan dalam kalam ulama, man sahaba minal akhyar ja'alahu Allahu minal akhyar walau kana minal ashrar, wa man sahaba minal ashrar ja'alahu Allahu minal ashrar walau kana minal akhyar. Disebut man sahaba minal akhyar ja'alahu Allahu minal akhyar walau kana minal ashrar. Orang yang bersuhbah, orang yang berteman dengan orang yang baik-baik, dia akan mendapat kebaikan walaupun dia di kalangan orang yang jahat. Tetapi orang yang berteman dengan orang-orang yang jahat, dia akan mendapat cebisan daripada kejahatannya walaupun dia di kalangan orang yang baik-baik. Sebab itu pentingnya memilih kawan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Maka dengan siapa yang patut kita berkawan? Dengan orang-orang yang baik, dengan orang-orang yang soleh. Kita mengharapkan nasihat daripadanya. Sehingga disebutkan oleh Abdullah bin Mas'ud, salasun man kunna fihi mala Allahu qalbahu imana, suhbatul faqih, wa tilawatul Quran, wassiyam. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud menyebutkan, salasun man kunna fihi mala Allahu qalbahu imanan. Ada 3 perkara. Kalau kita lakukan 3 perkara ini, iman kita senantiasa bertambah, iman kita senantiasa penuh. Yang pertamanya suhbatul faqih, bersuhbah dengan orang yang paham agama. Bersuhbah dengan orang yang diberi ilmu pengetahuan. Termasuk juga kerana orang yang faqih, orang yang takut kepada Allah, sudah barang pasti orang faqih itu saleh. Kan? Yang kuat amalnya, yang kuat mengajinya, yang kuat takutnya kepada Allah. Ini disebutkan. Berteman dengan orang-orang yang baik, maka pancaran cahaya
masuk di dalam diri kita. Ya, sebab itu kita disuruh menghadiri majlis-majlis orang-orang saleh. Dan disuruh menghadiri majlis-majlis ilmu, kerana di dalam majlis ilmu itu ada orang saleh. Itu bila laluan azan, insyaAllah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kan? Orang yang berteman, orang yang bersuhbah, yang selalu hampir, yang selalu dekat dengan orang-orang yang saleh, maka dia akan mendapatkan kesalehan, dia akan mendapatkan kebaikan. Ini tuan-tuan. Maka sebab itu tuan-tuan, kita dituntut untuk memilih kawan-kawan yang baik. Habis Ustaz, boleh ke saya nak kawan dengan orang yang tak baik? Boleh. Tetapi dengan syarat, mesti ada niat untuk ajak orang yang tak baik itu sama baik macam kita. Maknanya kalau kita nak kawan dengan orang-orang yang selalu meninggalkan salat, yang zahirnya dia bermaksiat kepada Allah, berkawan dengan dia dengan niat kita nak ajak dia buat baik. Kita nak tarik dia sama-sama dengan kita untuk melakukan kebaikan. Ini sebab itu tuan-tuan, inilah dakwah. Dan kita merupakan manusia yang dianjurkan untuk menyeru orang lain kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi insyaAllah tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, ada 7, 8, 9, 10, 7, 8, 9, 10, ada 5 lagi insyaAllah. Kita sambung pada kuliah kita yang akan datang jikalau diberi kesempatan insyaAllah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, mudah-mudahan dengan 6 tanda kebahagiaan ini insyaAllah kita perolehi, insyaAllah kita dapatkan. InsyaAllah tuan-tuan, kita bermohon kepada Allah, kita bermunajat kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan kita di kalangan orang-orang yang mendapatkan kebahagiaan, bukan di kalangan orang-orang yang mendapatkan kecelakaan. InsyaAllah. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi samiil alim minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslim على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.